بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله. أما بعد، أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. أحبائي عزني الله وإياكم جميعا، كيف حالكم؟ الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله. Kalimat yang tidak pernah putus daripada lisan kita, senantiasa kita membasahi lisan kita sebagaimana yang telah Allah ajarkan kepada kita Jalla Jalaluh. Setiap solat kita mulakan dengan surah Al-Fatihah. Lantas kita senantiasa memulakan dengan hamdalah, iaitu bertahmid kepada Allah, memanjatkan puji-pujian kepada Allah. Setiap kali kita salat, kita membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Segala puji, alhamdu kulluh, segala puji. Tak perlu untuk kita nak sebutkan satu persatu pujian pun. Bila mana kita melantunkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sebuah frasa yang telah merangkumi segala pujian bagi Allah Azza wa Jal. Baik kita sedari maupun dengan tanpa kita sedari. Senantiasa kita tanamkan dalam diri kita, bila nak mula solat, bila nak mula rakaat kita, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. All praise be to Allah, Lord of the universe, worlds of the worlds. Selalu kita tanamkan. Kita mulakan, kalau terlalu banyak dan terlalu panjang untuk kita nak perhatikan satu persatu ayatnya, untuk kita nak fahami satu persatu ayatnya, kita mulakan dengan ayat pertama. Paling tidak, kita mulakan dengan ayat pertama. Kita tanamkan dengan ayat pertama itu sebagai titik bermulanya niat kita, bermulanya khusyuk kita dalam solat tu. Kita don't take it as Alhamdulillah Rabbil Alamin, gitu je. It's like tak syenggur macam gitu je. Tak. Tapi kita hayati. Kalau kita mengalami kepayahan dan kesulitan untuk nak menghayati setiap ayat daripada Al-Fatihah, setiap ayat daripada surah yang akan kita baca, paling tidak kita hayati ayat pertama tadi. Mulakan dengan ayat pertama. Mulakan satu persatu. Tidak salah to start somewhere. Tak salah. Kalau kita dapat hayati ke semua ayat, maka alhamdulillah wa ni'mah.
Namun kalau kita belum mampu, paling tidak, jangan pernah kita teralpakan, terlupakan untuk hayati paling tidak ayat pertama. Mula dengan Al-Fatihah, tentunya Bismillahirrahmanirrahim. Baik kita baca secara sir maupun secara jahar, itu merupakan ayat pertama surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian Alhamdulillah ya Rabbil Alamin. Hayati. Dan ianya adalah sebagaimana yang dicontohkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga. Untuk senantiasa kita memulakan setiap perkara kita dengan hamdalah, dengan sabda beliau, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Merupakan perkara yang pertama juga yang sering untuk disebutkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Entah bentuknya innal hamdalillah, entah bentuknya alhamdulillahi rabbil alamin, entah bentuknya alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Pastinya tidak pernah luput daripada hamdalah pertamanya. Itu yang dicontohkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Maka kita ditunjuk ajar oleh Allah Azza wa Jal dan diberikan contoh oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Apa lagi yang kurang daripada kita? Apa lagi yang kurang? Untuk senantiasa kita basahi lidah kita dengan hamdalah. Ia merupakan sebuah zikir yang sangat besar. Terlalu besar. Terlalu besar. Kalau kita duduk termenung pun, tengah tunggu kawan ke, tengah tunggu iqamah ke, dan anak punya favourite apa? Tengah tunggu apa? Siapa tahu paling favourite? Tengah tunggu traffic light. Tengah red light kan? Allah. Tengah tunggu traffic light. Biasanya lah, orang Indonesia panggil bengong. Bengong tu, termenung kan? Into the nothing box. Into the nothingness. Termenung. Kalau kita dapat latih diri kita, lagi mana kita termenung tu, untuk kita berzikir. Tiba-tiba kita macam, ya Allah, Alhamdulillah ya Allah, Kau kasih aku kenderaan ni. Bukan kata kenderaan, Kau kasih aku skill untuk menguasai kenderaan ini. The skill to have the ability to control, maneuvering around with the given vehicle. Entah itu motor, entah itu kereta, entah kalau Allah kurniakan yang ada kuda, yang ada unta, segala bentuk kenderaan. Kerana itu adalah di antara nikmat yang paling besar. Seorang lelaki tu, kalau dia bangun tidur, dia ada atap atas kepala dia. Dia ada ahli keluarga, dia ada makanan, dia ada kenderaan. Apa lagi dia nak? Apa lagi dia nak dari kehidupan ini? Itu saja sudah sangat mencukupi. Nah. Dan antum jangan, it's good to be thinking for the long term. Nah. Tapi cuba kita bayangkan kurniaan nikmat yang Allah beri kita. Kita imagine apakah ia mencukupi kita untuk hari itu? Untuk hari yang kita bangun ni, at least untuk hari ni covered ke tak? Cuba kita jangan overthinking things. Nah, kita take a step back, introspect, self-reflect. Agak-agak bila kita bangun ni, cukup tak untuk hari ni? Entah atap kita, entah makan kita, entah pakai kita, entah keluarga kita, entah kenderaan kita. Minyak ni kalau ada $5 pun masih cukup lagi untuk hari tu. Misalnya nak top up kan. Cukup tak aku untuk hari ni? Pasal apa? For all we know, we're not going to be living any longer than that given 24 hours, you know. For the very least, kita bangun, at least kita tahu we're going to survive for this day. Biiznillah ta'ala, by the will of Allah. Tok kalau keluar accident meninggal ke, jatuh tangga meninggal ke apa semua, kita tak tahulah. Tapi at least for that given day, kita cukup tak? Covered tak? Nah.
Kenapa kita terlalu risau dengan rezeki? Sedangkan Tuhan Maha Rezeki itu adalah Maha Pemurah juga. Tuhan yang memberikan kita rezeki itu adalah Maha Pemurah. Nah, kita terlalu overthinking things. Ya, aku besok, lusa, tulat, minggu depan, bulan depan, tahun depan, 5 tahun depan, 10 tahun. Anak aku ni semua macam mana? Betul, it's good. Planning. Naam, alhamdulillah. Tapi jangan kita kerahkan, kita perahkan semua energi kita untuk benda yang uncertain. Yang certain is that aku ni masih hidup hari ni. Nah, itu yang certain. Besok is uncertain. Tak tahu ada ke tak. Kalau kita beramal soleh, beribadah soleh, lillah, untuk Allah, maka percayalah, Allah garanti untuk kita yang Allah akan jagakan zuriat kita. Masya Allah. Enta rasa, enta punya jagaan untuk zuriat enta lagi power ke untuk Allah jaga zuriat enta lagi power? Pastinya Allah jaga zuriat kita lagi power daripada apa yang kita humanly possible untuk nak jaga zuriat kita. Betul tak? Kita ambil segala bentuk, entah apa benda, savings lah, education savings lah, apalah semua. Betul? Tapi jagaan siapa lagi power? Allah. Buktinya kat mana? Siapa tahu buktinya kat mana? Yang Allah akan menjaga zuriat kepada orang-orang yang soleh. Jangan kata kita jaga bagus. Kita al-akhdhu bil asbab. Bukan kata anak kata lepas ni kita buang dunia. Tak. Antum jangan salah interpret apa yang anak cakap. Nanti keluar kelas, tiba-tiba dah jadi lain nanti. Nah. Okay, disclaimer. Nah, anak bukan cakap pergi buang dunia. Tak. Kita al-akhdhu bil asbab. Al-akhdhu bil asbab maksudnya ambil segala usaha. Nah, tapi bukan kata kita punya kehidupan keseharian tu runsing pikiran benda tu je. At last hidup tak tenang. You don't enjoy the moment. Those moments in life tak dapat. Nah, pasal terlalu runsing, sikit-sikit pasal tu, sikit-sikit pasal tu. Maka tawakal kita kepada Allah Azza wa Jalla. Kita serahkan kepada Allah. Itu yang sebulat-bulatnya. Usaha kita. Alhamdulillah, Allah suruh kita usaha. Mana dalilnya? Dalam surah Al-Kahfi. Ketika Nabi Musa AS mendatangi sebuah qaryah, kemudian dengan Khidir, ada yang kata Nabi AS, ada yang kata seorang yang soleh. Kemudian terdapat tembok yang rosak. Nah, kana al-yatimain gulamain yatimaini wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka ay yukhrija lahumā kanzahumā rahmatan min rabbik. Yang mana dibantu dengan perihalnya dua anak yatim tu, rupanya ada timbunan harta di bawah tembok rumahnya. Dan kenapa Allah kerahkan Nabi Musa dan Khidir untuk membantu si dua yatim tadi? Karena wa kana abuhuma salihah. Karena orang tua kepada dua anak yatim ni adalah seorang yang soleh. Masya Allah, tabarakallah. Antum tengok ya ikhwah. Para sahabat, selipar putus pun minta Allah Azza wa Jalla. Minta Allah Azza wa Jalla. Selipar putus pun. Maksudnya bukan kata tak logik. Betul, memang kena logik. Kita kena usaha, kena apa semua. Tapi jangan lupa dulu aspek minta Allah. Segala benda minta Allah dulu. Lepas tu kita usahalah. Bukan kata minta Allah, lepas tu kita tak usahalah. Tapi maksudnya segala benda walaupun remeh-temeh, minta Allah. Now, cara Allah reply does not necessarily means that tiba-tiba pelepam jatuh selipar dari atas langit kena kepala. La. Bukan macam tu. Minta je tiba-tiba pun magic kat depan mata ke apa kan? Atau jatuh dari langit. La. Tetapi, ya ikhwah, ya Rabb, Allah Maha Pemurah, Allah Maha Penyayang, Allah Maha Pemberi rezeki.
Allah akan gerakkan hamba-hamba Allah yang lain untuk datangkan selipar tu bagi hantar. Jangan kata selipar tu datang. Hantar doa, hantar usaha, Allah akan kerahkan ciptaan makhluknya, hamba-hamba yang lain, untuk kasih hantar selipar tu. Entah tertiba hantar jalan, kaki ayam, ada sahabat tanya, "Akhi, mana selipar hantar?" "Hantar dah. Ana keluar masjid, tertiba dah lesap." "Ya ke? Masya Allah." "Tak apa, akhi, hantar ambil selipar ana. Ana ada standby satu dekat kereta, dekat motor." Tertiba, walaupun second hand. Nah. Atau kalau tak, "Akhi, ni ada kedai. Masya Allah. Come, ana ada $5. Jom. Pakai ayah dulu. Nanti kot kaki hantar injured ke, kena paku." Don't tell me it never happened to you. Just so happen tertiba je ada hamba Allah yang datang, save the day. Bukan cerita pasal selipar je lah. Boleh jadi pasal benda lain. Entah teringin nak makan apa ke, entah nak beli buku apa ke, entah nak guna apa ke. Tiba-tiba Allah hantarkan hamba-hambanya untuk memenuhi hajat entah. Dan kadang tak berupa barang, dia beri berupa duit. Nah, tiba-tiba ada rezeki datang dari mana? Cukup duit nak memenuhi hajat kita. Apa yang kita perlu tadi. Tinggal apakah kita panjatkan apa tadi? Hamdalah kita kepada Allah atau tidak. Iaitu Alhamdulillah. Nah, tadi Ana cakap tengah waktu-waktu termenung dekat traffic light tu semua kan. Paling best apa? Zikir. Paling best zikir. Now, zikir mana yang bagus? Nah. Aywa subhanallah bihamdi subhana rabbiyal azim misalnya. Subhanallah bihamdi dan banyak lagi. Nah, tapi ada juga misalnya ada yang sebut istighfar. Nah, istighfar. Daqaiqul intizar imla'aha bil istighfar. Detik-detik penantian penuhilah ia dengan istighfar. So macam mana kita nak istighfar atau kita nak memuji-muji, memberi pujian-pujian pada Allah? Atau selawat? Why not? Okay, firstly, ulama semua sepakat bahawasanya zikir yang paling afdal, second to none, is tilawatul Quran. Baca Al-Quran. Itu adalah zikir yang paling afdal. Tak ada yang nafikan. Zikir paling afdal, the afdal of the afdal, most virtuous form of zikir is actually the recitation of Quran. Tilawatul Quran. Jadi kalau kita hafal, baca, lantunkan ayat-ayat. Kalau ulang-ulang surah yang sama pun tak salah. Nah. Kalau hafal al-ikhlas, qul huwallahu ahad, baca. Qul huwallahu ahad, ulang qul huwallahu ahad. Tak salah. Tak mesti yang namanya baca Quran tu berarti kita nak, aku dah baca ni, nak kena baca surah lain pula. Tak ada siapa set the rules and regulations pun. Tak boleh ulang-ulang surah yang kita dah hafal. Nah. Firstly, tilawatul Quran paling bagus. Secondly, second level, zikir-zikir khusus yang telah diriwayatkan dalam nas Nabi pada tempat-tempat khusus, pada waktu-waktu khusus. Jadi zikir-zikir khusus pada waktu dan tempat khusus. Misalnya, kalau dah pakai ihram, baca labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Itu zikir yang afdal pada ketika itu. Jangan pula anda dah pakai ihram dan anda ingat, baca Quran adalah zikir paling bagus. Tak salah pun pakai ihram kemudian baca Quran. Tak salah. Tapi zikir khusus adalah labbaik Allah pada kita itu. Kemudian misalnya habis solat. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar 33 kali. Memang baca Al-Quran paling bagus. Tapi bukanlah habis daripada Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi terus a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Zikir khusus. Naam, tempat khusus, waktu khusus. So lepas habis solat, zikir. Iaitu zikir-zikir yang warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. So luar daripada tu memang tilawatul Quran paling best. Tapi kalau letaklah tilawatul Quran kita masih belum nak
hafal banyak lagi kita baca. Kalau nak baca pula tak ada akses tu ini Quran, dan kita boleh istighfar atau kita boleh puji-pujian kepada Allah. Nah, ulama kemudian memberikan panduan bila seseorang istighfar dan bila seseorang memberi puji-pujian kepada Allah. Tu subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal azim dan seterusnya. Bila kita tengok dan kita gauge agak-agak iman kita masa tu tengah up ke tengah down. So kalau iman kita tengah up, maka kita tingkatkan puji-pujian kepada Allah. Tingkatkan puji-pujian kepada Allah. Subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal azim. Iaitu kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila rahman, subhanallah wa bihamdih, subhanallahul azim. Dua kalimat yang sangat dicintai oleh Allah, yang ringan di lisan tapi berat di timbangan. Itu subhanallah bihamdih, subhanallahul azim misalnya. Atau kita la ilaha illallah pun zikir juga. Nah, kalau tak subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar dan seterusnya. Kalau iman kita tengah up. Tapi kalau iman kita tengah low dan kita rasa kita ada banyak buat salah silap recently, banyak dosa, kita tengah kotori hati kita dengan kenistaan misalnya, maka kita perbanyakkan istighfar. Perbanyakkan istighfar. Kerana panduan yang diberikan oleh para ulama adalah apa? Kalau baju tu wangi, means hati tengah bersih, kita letak apa? Perfume. Make sense? Betul tak? Baju bersih, baju wangi, letak perfume. Make sense? So, puji-pujian. Tapi kalau baju kotor, does it make sense untuk kita letak perfume? For the meantime. Tak. For the meantime, kita cuci. Betul tak? Kita cuci dengan sabun. Jadi kalau hati tengah down, banyakkan istighfar. Nah, untuk mencuci. Tapi kalau hati iman tengah up, rasa macam step mana punya bayi kan? Entah mana baru balik solat jemaah ke, kan? Baru tolong orang ke apa ke. Dia kadang dia datang secara fitrah. Antum bayangkan, kalau orang keluar solat jemaah, dia tak ada astaghfirullahaladzim, astaghfirullah. Tak ada. Dia subhanallah, alhamdulillah. Nah, it's just naturally juga. Tapi kalau dia ada buat salah silap, letaklah dia baru baran tadi mengamuk macam nak arak. Semua orang berbakul-bakul kena. Kalau dia keluar, dia tak macam subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar. Mesti tak kan? Mestinya dia astaghfirullahaladzim, astaghfirullah. Ya Allah, apa aku dah buat? Jadi dia memang datang secara natural juga. Istighfar dengan puji-pujian ni. Jadi sama-sama senantiasa kita tingkatkan zikrullah, iaitu ingatnya kita kepada Allah Azza wa Jal. Entah itu baik dengan zikir memberi puji-pujian ataupun zikir berupa istighfar kepada Allah Azza wa Jal. Ahibai a'azzani Allah wa iyyakum jami'an. Kita berada di fasal yang ke-14 daripada kitab Minhajul Muslim, dan kita telah membaca beberapa daripada ayat-ayat dalil yang membicarakan tentang tawassul. Kita telah baca 4 ayat yang pertama. Kita masuk ke dalam ayat yang kelima biiznillah taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sebelumnya qala al-muallif rahimahullahu taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilah. Orang-orang yang mereka seru itu masing-masing mencari jalan mendampingkan diri kepada Tuhannya dengan berbuat ibadah, sekalipun orang yang lebih dekat kepada Tuhannya. Jadi berwasilah ialah senantiasa untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah Azza wa Jal. Selalu mendatangi segala apa yang diperintahkan dan menjauhi segala yang dilarang.
the best that we can. Sebaik mungkin. Kalau benda yang dilarang, maka kita hindari sepenuhnya. Kalau benda yang diperintahkan, kita datangkan dengan sebaiknya. Itu perintah yang Nabi SAW. Bayangkan Nabi sendiri yang cakap SAW. Ma nahaitukum anhu fajtanibuh wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Benda yang dilarang ni, ma nahaitukum anhu fajtanibuh. Apa yang aku larang akan kalian, maka hindarilah sepenuhnya. Bulat-bulat, sepenuhnya. Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Dan apa yang aku perintahkan akan kalian, maka datangkanlah akan ia dengan yang semampu kalian. Nah, bukan kata apa semua Nabi buat berarti semua kita kena buat. Kalau dapat, alhamdulillah, very good. Tapi yang semampunya. Dan Allah juga berfirman, fattaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kepada kalian dengan semampu kalian. Namun kalau dalam benda larangan ni, diperintahkan untuk dijauhi sepenuhnya. Sikit pun tak. Sikit pun tak. Ana pelik dengan ada peribahasa Melayu yang kemarin kita baru discuss. Peribahasanya adalah buat baik berpada-pada. Nah, kenapa buat baik berpada-pada? Seharusnya buat baik tu sepenuhnya. Nah, jangan kita sekat-sekat. Kalau buat jahat tu, biarlah dihindari sepenuhnya. Kalau buat baik pun, sebaik mungkin. Kalau berpada-pada memberi nuansa macam agak-agak, jangan banyak sangat. Tapi kita nak kena titi sejarah apa sebalik daripada peribahasa tu. Apa makna buat baik berpada-pada? Mungkin ada maknanya yang tersirat atau tersurat. Share kita. Tak tahu kenapa peribahasa tu buat baik berpada-pada? Kalau macam awak buat sesuatu perkara yang baik kan, biasanya itu sepatutnya buat sepenuhnya lah. Baik yang baik tu. Jangan setengah-setengah kan? Tapi kenapa berpada-pada? Kebanyakan kita mempunyai perasaan berpada-pada just enough tu. Tapi let's see when you read good things that you do, you must be true. Kita sepatutnya dalam syariat kita mengajarkan kalau buat baik sepenuhnya. Apa yang anda faham, apa yang anda difahamkan so far dari sumber, salah satu sumber, okay, tapi anda belum rely fully on makna interpretation of buat baik berpada-pada tu. Katanya apa? Kalau buat baik dengan orang, berpada-pada pasal apa? Kalau tak, nanti orang pijak kepala. So buat baik tu macam kena pandai agak-agak juga. Kalau tak, nanti orang pijak kepala. But then, macam mana? Does it tally with Islamic values or not? Boleh discuss Nah, boleh discuss. Boleh buat tesis. Tajuk tesis, siapa yang berkenan, tajuk tesisnya begini. Peribahasa-peribahasa Melayu di dalam perspektif nilai Islam. Nah. So tengok, ada tak peribahasa-peribahasa yang, mana peribahasa yang inline, mana peribahasa yang neutral, dan mana peribahasa yang bercanggah mungkin. Wallahu a'lam. Pada lebih maksudnya Lucu nak tahu nak try tafsir lah atau so pada tu kita jangan buat baik sangat sehingga kan sayang dia terlalu lampau sehingga kan kita lupa pada diri kita sendiri dan betul-betul kan. That's idea lah, ni kena tesis. Nak kena buat tesis nanti. Nah, okay. Maybe it's a good reminder. Pasal mungkin dia punya peribahasa is tutup kita berpada-pada dengan manusia. Pasal
kita manusia, kita lemah. So kadang-kadang kita either Melayu, kita kalangan Melayu kita dulu kita suka take advantage. Even sampai sekarang, we like to take advantage of people's goodness. Jadi maka apa yang Islam masukkan is to memang kita bila kita berbuat baik is to do it for the sake of Allah. Maka, Bukan kerana manusia. Regardless of the outcome then. regardless of the outcome. So pada Ana is that peribahasa is a reminder for us in Islamic ways to tak mau berpada-pada. Kerana apabila kita berpada-pada, takkan kita nak berpada-pada dengan Allah SWT. We do it for the sake of Allah, maka that berpada-pada tu hilang. Pasal walaupun manusia akan tak balas kita dengan sama, tapi Allah akan balas kita dengan lebih hebat daripada apa yang manusia boleh balas kita. Nah. Okay, so this is a collation of some of the interpretations yang kita boleh cantumkan. Nah. Wallahu alam. Wallahu alam. Kita nak kena cari pakar bahasa Melayu. Tapi ia mengingatkan kepada kita bahawasanya, okay, antum tahu kenapa di antara sebab, di antara hikmah Nabi bersabda tahadu tahabu. Saling memberi hadiahlah kalian, maka niscaya kalian akan saling cinta mencintai. Di antara syarah untuk kenapa bila manusia beri, kita disunahkan untuk membalas. Okay, bukan wajib Macam orang bagi something, seorang bagi lauk, kita pun dianjurkan untuk memberi lauk kembali. Kenapa cuba? Kerana supaya hilang daripada diri kita rasa ketergantungan kepada manusia. Baik untuk diri kita maupun bagi untuk individu tadi. Jadi bila manusia kasih kita, kasih, kita akan rasa ketergantungan kepada makhluk berbanding dengan Khalik. Dan untuk bagi sang pemberi pula, dia merasa aku bagi, aku lagi power daripada sang pemberi misalnya. Na'udzubillah. Nah. Jadi itu intinya kenapa manusia dianjurkan untuk saling beri-memberi, supaya kita hilang daripada diri kita rasa ketergantungan kepada makhluk, baik bagi sebagai penerima maupun sebagai pemberi. Sebagai penerima, supaya kita tahu ini makhluk, dia kasih, aku dianjurkan untuk kasih balik. Tapi kalau Allah, kita tak. Allah kasih in abundance, kita tak diminta untuk kira return the favor. Tak ada kita return the favor tu Allah, tak ada. Nah. Okay? Dan begitu juga sang pemberi. Bila dia beri, dia merasa macam, wah, aku orang kaya, aku tolong orang fakir miskin banyak. Aku bagi dia ini, bagi dia ini. Orang tak bagi dia tau. Misalnya kan. Dia pun merasa bongkak. Merasa, orang makhluk semua merasa perlu kepada aku, bergantung kepada aku. Tapi bayangkan an innocent Ali datang, tiba-tiba, padahal dia bukannya bagi sedekah, dia bagi hadiah. Akhi, ana ni ada, tadi ana beli dekat bakery ada kek sikit, Black Forest. Ana hadiahkan untuk anta. Dia pun aku pun rupanya dapat. Rupanya aku ni bukanlah sebesar mana pun. Manusia sendiri bagi aku. Aku sendiri menerima daripada manusia. Nah, jadi itu di antara hikmah. Dia ada unsur elemen tauhid di situ. Bukan kata bagus dari segi moral dan akhlak, tapi ada elemen tauhid, iaitu tidak ada ketergantungan kepada makhluk, baik sebagai penerima maupun sebagai pemberi. Azin. Nah. Kita. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. قال المؤلف رحمه الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Katakanlah wahai Muhammad. Jadi kalau antum biasa nampak ayat kul dekat depan ni, kul dia adalah fi'il amr daripada qala yaqulu. Qala yaqulu, iaitu dia berkata. Namun qul ini adalah fi'il amr, iaitu kata perintah, di mana Allah berfirman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, dalam kurung tu ya Muhammad. Dia tak tulislah ya Muhammad. Pasal apa? Pasal dalam fi'il amr ada fa'il anta. Selalu kita suruh orang ijlis, kita suruh orang iqra, kita cakap dengan orang kul, makan.
Misalnya, fi'il amr means anta fa'il. Maka di sini it's redundant untuk Allah nak mengatakan qul ya Muhammad, qul ya Muhammad, qul ya Muhammad all the time. Because bahasa Arab dengan menggunakan kalimat qul sebenarnya dah mafhum. Nah, imagine if all the qul, surah qul ada ya Muhammad. Berapa banyak? Qul ya Muhammad huwallahu ahad. Qul ya Muhammad a'udzu birabbil falaq. Qul ya Muhammad ya ayyuhal kafirun. Iaitu ketika Allah suruh Nabi Muhammad untuk mengatakan, Qul ya Muhammad, katakanlah wahai Muhammad, in kuntum tuhibbun Allah, jika benar kamu mengasihi Allah, fattabi'uni, maka ikutilah daku. Iaitu ikutlah aku, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah, niscaya Allah mengasihi kamu, wa yaghfir lakum dhunubakum, serta mengampunkan dosa-dosa kamu. Nah. So kalau nak Allah sayang kita, kita ikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam segala aspek kehidupan. Dalam segala tata kehidupan kita. Dari segi ibadah kita, dari segi muamalah kita, dari segi akhlak kita. Kalau kita beribadah lantasnya seperti mana yang Nabi suruh kita beribadah. Iaitu Nabi bersabda, sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kalian seperti mana kalian melihat aku salat. Khudhu anni manasikakum. Ambillah dariku akan manasik-manasik hajimu. Dalam kita bermuamalah, berinteraksi, berkomunikasi, bertransaksi, semua kita ikut Nabi juga sallallahu alaihi wasallam. Dalam fiqh munakahat beliau, fiqahnya Nabi dalam masalah nikah, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kalian adalah yang baik kepada ahli keluarganya, dan aku adalah orang yang paling baik terhadap ahli keluargaku. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam fiqh iktisad, dalam masalah ekonomi, Islamic finance, beliaulah yang jujur, beliaulah yang amanah, beliaulah yang tak pernah menipu, beliaulah yang memudahkan urusan orang. Beliau tak akan nego lebih-lebih. Antum tahu, kalau beliau nak beli sesuatu, sallallahu alaihi wasallam, beliau tanya, berapakah sepatutnya harga ini? Kemudian dikabarkan begini. Kemudian beliau akan menjawab, so, ini adalah harga yang terbaik untuk benda ni. Iya, khalas, alhamdulillah. Nah, gitu je. Beliau akan mudahkan. Lantas beliau sendiri dipermudahkan oleh Allah. Tak ada sampai nak sembelih orang. Tak ada. Nah. Nego, counter balik. At last, pisah daripada transaksi tersebut dalam keadaan bukannya redha dan happy, tapi merasa ada salah satu daripada dua belah pihak yang merasa terugikan misalnya. Merasa macam dia cakap kat mulut redha ikhlas, tapi sebenarnya I'm making a loss misalnya. Tapi kalau aku tak jual juga, then lagi teruk misalnya, then terpaksa juga, at least just to break even contohnya. Tapi ya akhi, ya ikhwah, wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi. Allah akan senantiasa di dalam membantu seseorang itu selagi mana dia membantu saudaranya yang lain. So kita just anggap hari ini hari aku. Okay, hari ini hari engkau, iaitu aku tolong kau. Besok hari nanti hari aku. Ada orang lain akan tolong kita pula. Allah akan hantar hamba-hambanya yang akan
membantu kita. So, kita bantu hamba Allah. Kita bantu ciptaan Allah. Allah akan hantar hamba lain untuk bantu kita pula. Dalam mana kita memerlukan. Dan dalam segala banyak aspek muamalat beliau. Nikah, transaksi, jual beli, dalam siasat, administration, banyak sekali benda. Dan dalam akhlak beliau tentunya sallallahu alaihi wasallam, kita mengikuti tuntunan beliau alaihi afdhalus salatu wassalam. Bahkan dalam tutur cara beliau, santun, dalam bagaimana beliau berkomunikasi. Kita hari ni kadang ada orang berbual, tak ada eye contact. Tak ada eye contact. Kita kena introspect. Tengok. Kalau kita ada salah silap, tergelincir, kena macam sadar. Eye contact tak ada. Because many of us are so engrossed with handphones, contohnya. Jangan kata communication berbual. Nak salam pun kadang tak ada eye contact. Salam pun kadang tak ada eye contact. Tengah berbual dengan orang lain, ada orang datang, dia just macam gitu je. Lah ya. Tak nak salam, minta tengok orang tu, tengok mata dia. Give your full attention. Undivided attention. Dan bila nak berbual tu, jangan sekadar berbual basa-basi. Tapi ikhlas bila tanya. Kan? Tanya, sincerely tanya. Ada eye contact. Make eye contact. And give the person undivided attention. Maka niscaya Allah akan hantarkan hamba-hambanya yang treat us the same way as how we treat others. So kalau kita nak be respected, we need to respect others. Baru nanti others will respect us. You want to be trusted, then you must be trustworthy. Maka apa tekamat tadi tu dan apa benda yang kita buat kepada orang lain, kita akan dapat kembali. Al-jaza'u min jinsil amal. Fahal jaza'ul ihsani illal ihsan. Tidaklah suatu perkara kebaikan itu kecuali balasannya adalah kebaikan pula. Maka kita ikuti beliau. Fattabi'uni yuhibbukumullah. Kita ikuti beliau sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Kenapa kita kena ikut beliau? Karena kita sendiri yang dah istilahnya bear witness. Bayangkan kita sebut apa? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. I bear witness that there is no God worthy to be worshipped except Allah. And I bear witness that Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his messenger. So bila kita dah bersaksi bahawasanya Rasulullah itu adalah Rasulullah as what we said, then kita follow beliau, kita ambil beliau sebagai Rasulullah itu. Kita follow Rasulullah. Kalau kita nak memandai, come up with our own interpretations, innovations and what not, maka what's the point of kita bear witness cakap that Muhammad is Rasulullah? Kenapa kita nak jadikan beliau sebagai pesuruh Allah kalau kita tak nak follow beliau? Dalam segala aspek. Bahkan yang beliau tak contohkan, beliau tak suruh yang kita sibuk titik misalnya. Yang kita sibuk nak buat. Not all good things were meant to be. Okay? Because some of the unimaginable things that happened were built upon good intention.
Nah, berapa banyak kadang benda-benda yang istilahnya buruk itu adalah berdasarkan kepada niat yang baik. Tapi sebenarnya jadinya tak baik. Dia jadi makan kita. Kalau kita tak payah sebut benda ibadah lah, kita sebut benda duniawi. Bagaimana manusia itu merasakan bahawasanya plastik akan membantu kita sebagai manusia. Nah, especially the one-time use plastic. The worst of its kind. Kiranya bagus. Entah itu untuk packaging, entah itu untuk carrying, entah itu apalah bentuknya. Tapi manusia end up with bigger problem. Dengan banyaknya plastik. It's only a single straw. Said 6 billion people. It's only a single straw. Like if every and each one of us has the mindset of, it's only a single straw. Antum belilah air kat mana-mana kan. It's only a single straw. Said berapa? 6, 7, 8 billion people. Itu kalau satu kali. Kalau entah satu hari satu kali pakai straw. Tapi kalau entah pakai 2 kali, kalau pakai 3 kali, then kali berapa manusia yang ada? Baru straw. So some of the unimaginable bad things that happened were built upon good intentions. So kadang benda dia jadi makan Tuhan sendiri. Dan ketahuilah bahawasanya tidak ada perkara baru di dalam agama ini yang lahir kecuali satu sunnah akan mati. Setiap satu perkara baru yang lahir, satu sunnah akan tertanam. Because people ended up practicing that instead of that. Setiap satu perkara baru yang terlahirkan, tidaklah lahir ia kecuali tertanam satu sunnah. Pejuang-pejuang sunnah nak kena live up to the name juga. Pejuang sunnah nak kena live up to the name juga. Jangan setengah masa juga. Kita usahakan untuk menjadi masak sepenuhnya. Sunnah masak, jangan sunnah setengah masak. Live up to the name, insyaAllah. Qala Allah Jalla wa Ala, Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'as syahidin. Wahai Tuhan kami. Dan bila kita baca ni, cuba kita gambar dan kita bayangkan diri kita yang sedang berkata-kata dengan Allah. Okay, every time kalau kita baca Quran, kita baca terjemahan sekalipun, let's, letakkan the actor dalam ayat-ayat tu sebagai diri kita sendiri. Kita yang berkata-kata dengan Allah. Wahai Tuhan kami, kami telah beriman kepada apa yang telah engkau turunkan dan kami mengikuti Rasul-Mu. Oleh itu, suratkanlah, iaitu takdirkanlah, letakkanlah kami beserta orang-orang yang menjadi saksi, iaitu yang mengakui keesaan-Mu dan kebenaran Rasul-Mu. Ya Allah, kami telah beriman kepada apa yang telah engkau turunkan dan kami mengikuti Rasul-Mu. Oleh itu, suratkanlah kami beserta orang-orang yang menjadi saksi. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wahai Tuhan kami,
sesungguhnya kami telah mendengar seruan seorang Rasul yang menyeru kepada iman. Katanya, berimanlah kamu kepada Tuhan kamu. Maka kami pun beriman. Wahai Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami dan hapuskanlah daripada kami kesalahan-kesalahan kami dan matikanlah kami bersama orang-orang yang berbakti. Walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah yang maha mempunyai nama-nama yang baik, yang mulia, maka serulah dan berdoalah kepadanya dengan menyebut nama-nama itu. Dan pulaukanlah orang-orang yang berpaling daripada kebenaran dalam masa menggunakan nama-namanya. Mereka akan mendapat balasan mengenai apa yang telah mereka kerjakan. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Ingatlah, janganlah engkau, wahai Muhammad, menurut kehendaknya, iaitu orang-orang kufar Quraisy, dan sebaliknya, sujudlah dan dampingkanlah dirimu kepada Allah dengan taat dan beramal soleh. Janganlah engkau terperdaya dengan seruan dan hasutan daripada orang-orang yang mengajak kepada kebatilan dan kenistaan, entah baik berupa kesyirikan maupun kepada kemaksiatan. Jangan pernah tunduk patuh kepada makhluk Allah di dalam bermaksiat kepada Allah. Jangan terperdaya daripada hasutannya makhluk Allah yang mengajak untuk bermaksiat kepada Allah Azza wa Jalla. Kita berusaha dengan sebaik mungkin. Dunia adalah jihad. Kehidupan dunia ni adalah jihad. Setiap hari kita berjihad. Kenapa? Kerana jihad yang paling besar adalah jihad melawan hawa nafsu. Tidak ada jihad yang lebih besar daripada jihad melawan hawa nafsu. Paling besar. Para sahabat ketika pulang daripada Ghazwatul Badril Kubra, balik daripada peperangan Badr, peperangan yang terjadi pada tahun kedua Hijriah, ketika 313 kaum muslimin menghadapi 1000 daripada pasukan kufar Quraisy. Letaknya di Badr, iaitu 150 km barat daripada kota Madinah. Ketika pulang daripada peperangan Badar, yang mana kaum muslimin diizinkan oleh Allah Azza wa Jalla untuk menang dalam peperangan tersebut, para sahabat merasa gembira, dengan sangat gembira, kemudian mengatakan, kita telah memenangi sebuah peperangan yang begitu besar. 313 lawan 1000. Dan 313 itu tidak dengan persediaan perang yang sepenuhnya. Tak. Hanya menyandang beberapa senjata yang kecil-kecil sahaja. Bukan kata pedang, baju perang dan seterusnya, tak. Peralatan dan persiapan yang sedikit. Berbanding dengan 1000 pasukan Quraisy yang memiliki unta yang begitu banyak, kuda yang begitu banyak, dengan persiapan perang yang begitu bagus. Dengan pedangnya, dengan panahnya, dengan tombaknya dan seterusnya. Namun mereka diizinkan oleh Allah Azza wa Jalla untuk menang. Maka mereka bergembira. Ini merupakan sebuah peperangan yang besar dan kami telah memenanginya.
Kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada mereka, "La, tidak. Sesungguhnya ada peperangan yang lebih besar daripada peperangan Ghazwatul Badr al-Kubra tadi." Para sahabat pun terpinga-pinga. What could possibly be bigger than the Battle of Badr, ya Rasulullah? Kemudian Nabi menjawab mereka, alaihi afdhalus salatu wassalam, perang melawan hawa nafsu, iaitu the fight against lust and desire. Lust and desire ni, hawa nafsu ni, dia punya dahsyat. Syaitan tak perlu buat apa-apa. Syaitan tak perlu buat apa-apa. Jadi manusia ni, kalau tak ada syaitan pun, dia ada dia punya hawa nafsu. Syaitan ni lain cerita lagi. So it's 2 versus 2. Dan benda ni Ana pernah kongsikan sebelumnya. It's 2 versus 2. So kita ada syaitan plus hawa nafsu versus fitrah plus نعم أيوة plus أيوة. So this is a constant war between hawa nafsu syaitan versus fitrah dengan hidayah. So ini versus ni, ini versus ni. So kalau kita tengok fitrah ni, kita punya innate, kita punya natural instinct. So kalau orang yang fitrah salimah, orang yang fitrahnya bagus dan selamat, dia akan tahu mana betul, mana tak betul. Sebagai contoh yang Ana suka bagi, antum bayangkan, kalau orang fitrahnya baik, fitrahnya bersih, dia tak adanya pukul 2 pagi, dia jalan dekat neighborhood, neighborhood, kemudian dia pam. Orang tak buat. Walaupun tak kira lah dia Muslim ke non-Muslim ke, fitrah dia akan mengatakan, ni benda yang salah lah. Pukul 2 pagi dia tekan horn dekat kapak. Just saja-saja. Siapa yang buat macam tu, fitrah dia, dia pra-pra motor contoh kan. Siapa yang pernah buat lah, tak tahu. Pukul 2 pagi, 3 pagi tu, sengaja pra motor kan. Tak tahu apa motif dia. Tak ada siapa pun mengambil manfaat. La manusia, wala hewan, wala tumbuhan. Tak ada siapa pun. Semua akan merasa annoyed lagi ada. Jadi orang yang fitrahnya baik, Muslim non-Muslim pun nampak nenek tu nak seberang pun dia tolong. Itu pasal the call to the fitrah, to the natural instinct, the innate. Itu kebaikan. Lawan dengan hawa nafsu. Hawa nafsu ni mengajak kepada ketidakbaikan. This is what we call it as lust and desire. Dan tak ada orang terselamat daripada ni. Muslim, non-Muslim, semua ada dia punya hawa nafsu. Ini bergaduh. Berkecamuk ni kat dalam ni. Ada hari kita menangkan fitrah kita. Ada hari kita kalah dengan hawa nafsu kita. Ada hari kita dapat kontrol. Ini yang baik, ini yang sepatutnya, ini yang semoleknya. Ada hari makan healthy. Salad. Ada orang kan misalnya kan, salad. Buah. Tiba-tiba ada hari cheat day kan. Cheat day. Kalau yang hari-hari cheat day anda tak tahulah. Makan. Dah naik sedap kan? Besok nak lagi. Besok nak lagi. Kan? Kasih kaki naik peha. Kasih hati naik kepala.
And then yang kat sini ni bergaduh. Hidayah yang Allah beri kepada kita, yang mana hati kita ni istilahnya dry, kering, dahaga kan siraman rohani daripada Allah Azza wa Jal, to be showered with spiritual input. So bila kita dapat tu, bila kita berkumpul dengan kawan-kawan yang sama-sama ajak pergi majlis, ajak pergi masjid, apa tu semua, alhamdulillah, happy, suka. Rasa macam Masya Allah antum, hidayah Allah jangan main-main tau. Kita ni bila datang kepada Allah, kalaupun sejengkal, ni dia panggil sejengkal, Allah akan datang kepada kita sehasta. Kalau kita datang kepada Allah berjalan, Allah akan datang kepada kita berlari. Maksudnya apa tau? Maksudnya dia macam gini. Ada kalanya amal yang kita buat tu tak setimpal dengan weight of iman yang Allah akan kasih kita. In practice, that hadith, bila kita kata kita datang kepada Allah sejengkal, Allah kasih datang kepada kita sehasta. Kita datang keadaan berjalan, Allah datang kepada kita dalam keadaan berlari. Maksudnya macam gini tau. Misalnya letaklah kita solat sunat. Kita dah solat fardu, kemudian kita solat sunat. Kita punya solat sunat tu, dengan segala cacat cela, dengan segala kekurangan, dengan segala apa pun, kita datang kepada Allah Azza wa Jal dengan yang sejengkal atau berjalan tadi, Allah akan beri kita dia punya halawatul iman, kemanisan iman, in return of that, lebih. Dia tak setimpal dengan amal yang kita buat tu. So macam kalau kita datang, kumpul, jumpa ikhwan, setengah jam, 1 jam pun, tapi dia punya kemanisan iman yang Allah kurniakan kepada kita tak bersebanding dengan amal yang kita buat sebenarnya. So Allah kasih lebih. Nah, kalau kita nak beramal untuk iman yang Allah kasih tu, tak cukup apa yang kita buat tu. Tak cukup kita punya 1 jam nak dengar kelas ke, kita punya 15 minit nak lepak dengan ikhwan kat masjid ke apa ke, tak cukup. Kalau nak ikutkan dengan weight apa yang Allah kasih tu, tak cukup. Itu in practice of that hadith. Kita datang kepada Allah dalam keadaan sedikit, tapi Allah in return kasih kita banyak. Dia berkecamuk lawan dengan si syaitan ni. Nah. Setan be setan. Nah. Nah. Dialah betul-betul syaitan. So hidayah datang, baru je buka Facebook, keluar kata-kata mutiara, kan? Wow, tersentuh, Masya Allah. Orang yang baik adalah orang yang segini dan segitu. Kita pun baca, kan? Sekejap lagi bawah datang sedia ini pula. Nah, betul-betul selepas dia. Dan kita nak jaga, kita nak gauge. Kita senantiasa didatangkan dengan segala bentuk manusia, segala bentuk hewan, segala bentuk tumbuhan, semualah alam ni untuk melengkapi kita. Untuk melengkapi kita. Ada yang mengatakan, oh, aku berdoa, kadang aku dapat, kadang aku tak dapat apa yang aku doa. Biasa dengar? Nah, I came across this reading where kalau nak perhatikan betul-betul, sebenarnya Allah dah bagi semua. Kalau nak perhatikan betul-betul. Contoh, kalau yang diberi secara langsung, itu senanglah. Minta ni dapat, minta tu dapat, minta ni dapat, minta tu dapat. Tapi yang kita minta, yang kita tak dapat secara
one for one. Tetapi dia datang dengan cara Allah menghantarkan benda-benda lain. Contoh, kita meminta kekuatan kepada Allah. Ya Allah, kau kurniakanlah kepada aku kekuatan. Maka bukan berarti Allah terus kasih kita strength begitu sahaja, magic lah. Kita minta kepada Allah kekuatan. Macam gini kan, contoh kan. Macam gini kan. Kita minta kepada Allah kesabaran. Kita minta kepada Allah kesabaran. Maka Allah menghantar kepada kita masalah-masalah supaya kita menjadi sabar. Kita meminta kekuatan. Allah menghantar kepada kita musibah untuk latih kita menjadi kuat. Kita minta kesabaran. Nah. Jadi Allah hantar kepada kita ujian-ujiannya untuk melatih kita agar kita bersabar. Maka akhirnya semua benda tu ada. Semua benda tu dapat. Kita minta kasih sayang dari Allah. Kita minta cinta dan kasih sayang supaya kita menjadi orang penyayang, orang yang baik. Maka Allah hantarkan kepada kita orang-orang yang susah supaya kita dapat membantu mereka. Semuanya terpenuhi. Semuanya terpenuhi. Tinggal bagaimana kita menilai tidak hanya dengan kacamata secara kasar, tetapi melihat dari berbagai angle. Bukan hanya dari satu sorotan sahaja. Nah, ana cukupkan dulu pertemuan kita pada hari ini. Kita solat Isyak berjemaah biiznillah taala. Moga apa yang sama-sama kita kongsikan dinilai ibadah di sisi Allah Azza wa Jalla. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.